Adakah umai tabaloi? Adakah pandai masak? Jangan lambat terus sembah ni kamu mau cuba. Jangan teming masuk lo jambatan kuning. Pantai Kalarana memang tempat paling penting. Orang muka memang spotting. Tegur sekali yang terkening. Cari makan di muka jangan pening-pening. Orang muka memang spotting. Tegur sekali yang terkening. Mendatang muka jangan lupa torang calling-calling. Oh yeah, oh yeah.